Okay, nice. Yes. Yeah, nice. Nice. Oi, sorry meh. Langgo. Si mek langgo ame. One, two. Mantul Pak Bu. Okay, nice. Yes. Yeah, nice. Tengok outside sikit. Baik mata. Duduk. Cuba duduk. Duduk. Kad raya tak ada kad raya? Tak ada. Hari sampul raya pun tak jumpa. Oh ya? Tak keluar lagi. Tak, sekarang orang Salam lah kan Desi. orang dah tak pakai kot sekarang. Apa dia? Boleh je yang tu. Ya, Eddie nak ambil kat aku situ ni. Okey kat kau duduk situ. Just nice je. Tapi facing belah sini, facing lighting. Boleh tak depan sikit je. Jadi tak nak ada sama guna. Okey. Okay, pegang sikit. Yang kosak sikit. Yes, cantik. Keluarkan ni sikit. Sini sikit apa? Oh, ini. Lain ni. Okay. Yes. Cantik. Yes, tengok kosak sikit. Susah tu Eddie nak kena balance kan. Features dia duduk belah situ. Sekejap tak boleh lah. Tepek ni. Gelap. Tak ada. Tak try. Tak apa boleh tak? Nanti nak. Tak sampai lah apa edit tu. Kau buat sendiri kat mana? RM17 kek apa kau beli? Ya. Kau beli ni ah, grab food ah. Sofia Jam. Dah jadi nama dah Sofia Jam. Duduk kat sini tapi duduk tepi ni bertenggek.
lampu ke? Ada kan? Baik. Lampu ni. Kuning orang ni. Oh, Mira tak makan lagi. Sebab dah siap. Dia backlight tu. Merah. Sandal situ pula. Ha. Ada prop. Ambil Oh, ada prop. Mesti prop apa yang ada guys. Kawan ni. Bila lagi mau. Nak cari kita tapi tengah kita. Lupa gelang kau. Itulah. Tak ada gelang tu je yang cantik. Yang lain Kita ada hitam ada tulisan. Apa ni? Awal lah. Kawan. Ya. Nice. Badan dekat sini sikit. Meh tak nampak kaki aku kan? Tak maksud tak. Kan? Dia- Kan dia- aku dia- belajar kaki dalam video. Oh. Okay, nice. Okay, nice. Gelak-gelak sikit. Lah, gelak je lah, gelak je, gelak je, gelak je, gelak je. Tak, Entah. up je. Okey deh. Up je. Gelak, 1, 2, 3. Okey. Oh. Lagi ke? Bahasa sikit. Tak boleh ni. Bahasa cawan tu toleh sikit. Macam tu. Boleh nampak balance sikit. Yes. Nice, sister. Mantul. Ah. Yes. More. Nice one. Yes, nice. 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 Hijab yang macam tu. Macam tu. Okay, sekarang ni betulkan tudung Mira. Tak, Eddie nak nampak. Betul. Apa dia boleh jatuh situ? Bisik kan? Eddie nak nampak dia punya label. Yes. Okay. Ni dekat telinga ke kepala? Jangan makan Jangan makan. Okay. Jangan tak ingatkan tu. Korang macam ada connection sikit. Yes. Nice one. Cantik. Gelak-gelak sikit. Gelak-gelak sikit. Okay,
Sekejap. Sekejap, stay. Tak boleh. Okay. Okay, kejap. Mira tengok sini sikit. Yes. Eye contact dengan Daisy. Yes. Eye contact dengan Daisy. Yes, nice. Perfect. Sekejap. Sekejap belah sini pula. Daisy nak ambil start Daisy pula. Daisy tengok Mira. More. Boleh meh. Tenang dan fikir. Ambil bantal macam buat kat muka nanti dia tukar-tukar. Cantik. Tempat yang bawah ambil bantal. Tukar dengan tidur tu. Cantik. Nanti yang tak pun buat tu. Satu bantal. Bantal yang tutup muka besar. Nice one. Itu tu cantik tak? Yes. Nice. Woi, mata. Kotak sikit. Bantal ni juga kita tutup seluruh. Dia dah naik. Dia dah tutup. Nampak? Sekejap, sekejap. Dia sini ambil bantal tu. Dia betul besar tu tak? Boleh. Mira buat turun macam mana tu? Jadi one. Kalau balang tu nampak ke kuih tu? Kalau balang kosong tak apa pun. Nampak kuih tu? Biar raya betul. Boleh di sebelah situ. Macam tu, yes. Tunduk sikit Mira. Yes. Eye contact sikit. Yes, nice one. Rendah meja tu pun. Okay. Macam tu. Wow. Okay. Rapat sikit. Mira. Nice one. Yes, nice. Stay macam tu. Sabar sister. Kini dia ni nak bertiga tak Sarah? Nak bertiga ke? Boleh tak suruh Sofia masuk je? Duduk je. I say hi katanya Amir. Dia sebab masak nasi je. Okay, ada connection sikit. Korang bawah macam mana? Ambil. Okay. Alright, nice one. More. Yes. Nice, another one. Tak payahlah. Tapi macam dia sangat kan? Okay, nice. Yes, nice. Yes, cantik. Itu beza lah macam mana. Ataupun mak hitam ada mak hitam. Pusing je. Susah ni bayar sangat aku ni. Dua-dua dia. Cantik. Angkat kuih. Okay, macam angkat kuih. Yes. Another one. One, two. Okay, eye contact sikit each other. Yes, nice. Tak ikut mockbot dah ni. Another one. Lagi one, two. Last one. Salah, okay. Salah. Dah